jam. Orang pun di depan ni sekolah ni. Orang di sekolah komplek. Sekolah menengah komplek. Bakal tepuk. Dia ada hak buluh ni. Mami nasi kandak marvelous Penang ni. Tak ke? Tak tahu nasi kandak. Mami nasi kandak marvelous. Sebelah tu Aceh Tong. Butik Asmat Harun tu. Nampak tak ada kandak kat situ sah. Tengok. Hari tu pergi beli kuih ayam. Kadang kena kuah sedap. Ayam dia sedap, sedap. Kuah kari. Cik dia duduk beli vitamin C ke dia? Balik yang kena makan tu. Waktu saudar dengan Madu Yaman dan Bima Kasturi. Tak boleh duduk minum, duduk jadun dia. Obat tu obat lah, macam obat hak batuk tu. Asyik minum 3 kali je tu, baru baik. Batuk, masa batuk lama tu, baring balik lah, batuk lama. Kong batuk. Virus tak? Ada pulak ni lah, pukul minum sekejap. Buat air bubur tanah, minum 3 kali. Lepas sejam minum lagi sekali pulak. After 1 hour, minum lagi sekali. Baik lalu. After each hour, 3 times. Ni masih langkah. Ni sempat lah. Alkohol itu kena aktif lah. Oh, semua kawasan sini area ni kena orang kena. Dia tunjuk muka pada orang-orang. Batu akik ni sengit. Kalau menang pun menang tipis lah. Antara baju lah nama saya. Sebab orang marah di AP kan?